Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni pergi buat kerja sikit daripada motor mana nak ke Terling.
Meredak sekali, serap dia. Tadi dia. Okey. Takut. Takut. Masuk dalam lubuk. Oh, tu lah tu. Eh bang, boleh bang. Sorry bang. Curi jalan. Thank you.
laluan ni macam familiar. Macam aku laluan dekat pernah lalu tu ni. KKB ni. Keluar kampung lah. Lubang sini lah. Lebih kurang. Tapi bukan jalan ni lah. Boyo juga aku ataupun macam bukit beruntung. Aku rasa bukit beruntung.
laluan ni first time aku masuk ni. Aku tak tahu mana akan keluar. Okay, aku rasa akan keluar dekat Bukit Tagar. Bukit Tagar lah, dekat apa nama tu, warung, warung Mulian tu. Okay, kat sini sebenarnya kita orang akan buat video daripada drone. Nanti Doc akan, Dr. Yus akan upload lah dekat footage roda-roda kenduro nanti. Alright, kita orang rehat sini dulu, tembak drone dulu, kemudian baru kita sambung. Alright, jumpa di next episode, next video. Mungkin salahnya kalau saya nak pilot drone tu, saya tak boleh ride lah. Kena orang lain ride lah. Apa nak buat? Satu boleh, saya boleh, itu boleh. Bagi Alim lah. Bagi ada dia nak masuk TV ke? Cik. Sian ada. Cik, tu dah. Pakai. Sama pakai tu. Pakai. Tu lah. Sabar kau lah bawa. Tu pakai Mat lah. Mat. Haa, Mat. Ya, aku tengok kalau aku boleh shaking aku je bawa, aku je lah bawa. Ya, boleh. Dia follow me tu tak boleh tak? Ha, pakai follow me boleh. Follow me tu boleh. Ha, cikgu boleh ni main drone. Boleh.